ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. قال رب شهل لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لسان يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر بتمم الخير يا ارحم الراحمين. قال الله تعالى في القران الكريم Wajahidu fil Laaikhqa jihadih. Huwajtaba kum, wa ma jala aleikum fil dini min haraj. Firman Allah subhanahu wa taala, yang bermaksud dan berjihadlah kamu pada jalan Allah dengan sebenar-benar jihad. Sesungguhnya dialah Allah yang telah memilih kamu. Sekali-kali Allah taala tidak menjadikan barang agama ini sesuatu yang menyusah dan menyulitkan kamu. Alhamdulillah. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala malam ini dapat sama-sama kita bertemu dalam bulan Ramadan Al Mubarak dan malam ini malam yang ke dua empat belas. Mana tuan-tuan kira ya? Eh? Ha. Jadi kalau tuan-tuan kira tuan-tuan taulah raya bila. Ya. Ha kena tahu takut puasa terlajak sampai satu syawal puasa juga. Ya. Alhamdulillah. Malam ni tuan-tuan kita bertemu pada malam yang ke-14. Sedar atau tidak, sedar ataupun tidak, sudah 14 hari. 13 hari kita berpuasa. Mudah-mudahan Allah Taala terima yang amal ibadah kita qiyam Ramadan yang telah kita Uh, bangunkan ya, di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak yang telah berlalu tuan, tuan yang saya hormati sekalian saya nak sebut beberapa perkara di awal ini pertamanya jangan kita jadi orang yang rugi setelah Ramadan datang bertemu dengan kita Ramadan berlalu kita tidak diampun oleh Allah jangan, jangan jadi orang yang rugi sedangkan sifat Ramadan itu datang untuk memberi keampunan Ramadan itu datang Nabi SAW sebut ya, Hadis yang mungkin telah disebut oleh penceramah terdahulu ya, Bila mana Nabi SAW menaiki apa ni mimbar Nabi langkah anak tangga pertama Nabi berhenti Nabi kata amin anak tangga kedua Nabi berhenti Nabi kata amin anak tangga ketiga Nabi berhenti Nabi kata amin salah satu daripada amin yang Nabi SAW aminkan bila ditanya para sahabat ya Rasulullah innaka sa'idatal minbar, fakulta amin amin amin. Wah, Rasulullah tadi kamu naik mimbar kami dengar kamu kata amin amin amin. Kenapa ya Rasulullah? Nabi kita kata amin yang pertama atani Jibril. Jibril telah datang kepada aku dan Jibril kata dekat aku ya Muhammad man adraka Ramadan falam yughfar lah. Famata nar, fa'ab adallah. Qul amin fakultu amin. Aw kamaqul ya amin salah satu daripada tiga amin tu nabi kata apa nabi kata siapa-siapa yang bertemu dengan bulan Ramadan tiba-tiba ya jibril kata siapa-siapa yang bertemu dengan bulan Ramadan tiba-tiba dia tidak diampunkan oleh Allah mati dia masuk neraka dia fa'ab adahullah Allah taala menjauhkan orang ini daripada rahmatnya jibril kata qul amin nabi kita pun kata amin apa makna amin apa makna amin Hui. Apa makna amin? Ya Allah perkenankanlah. Ha tu yang kita doa waladallin. Amin. Ya Allah perkenankanlah. Jibril doa, Nabi kata amin. Maknanya apa? Perkenankanlah. Tentang saya ulang sekali lagi jangan Ramadan berlalu tiba-tiba kita tidak diampunkan juga oleh Allah. Kita dikategorikan sebagai orang yang sangat-sangat rugi. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, malam ni ada tajuk khas yang diberi kepada saya. Ya, ha, dan alhamdulillah ya tadi bila penganjur tanya saya, ya saya petang tadi pagi tadi mesyuarat, sama petang tadi mesyuarat. Ya lepas tu terus saya ingat aku, tak sempat uh, di sini awal, saya kata tazkirah lepas tarawih lah. Ha, dia kata tak apa fleksibel lah. Ya tiba-tiba saya boleh sampai awal. Alhamdulillah. Ya, jadi bila tazkirah Selang empat roka, apa tu nak terawih pula empat roka, biasanya dia tak boleh lama. Ha, kan? Kalau lama tu jadi, ya. Jadi kalau lama tu tuan-tuan buat macam ni lah. Ya, kalau berani lah. Ya. Ha, kalau rasa nak meneruskan Ramadan sampai habis lah. Ya. Baik, tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Uh, saya nak sebut awal ini, ya. Kenapa kita bersama dengan PAS? Ya, Kenapa kita bersama dengan PAS? Ada lima sebab. Ya, lima sebab kenapa kita bersama dengan PAS. Pertama sekali ialah kerana dasarnya Islam. Ya, Tuan-tuan carilah mana dia parti-parti lain yang dasarnya seperti mana. Dasar parti Islam se-Malaysia PAS tak ada. Ya, dalam Malaysia ni satu-satu parti yang dasarnya Islam PAS. Maka kita bersama dengan PAS sebab dasar dia Islam. Tuan-tuan saya nak relatekan nanti ialah dengan perang khandak yang kita nak sebut ni atau juga disebut sebagai peperangan Ahzab ni ya perang Khandak apa ni peperangan Khandak itu parit ya uh, Ahzab juga disebut perang Ahzab kerana apa kerana Islam berhadapan dengan bukan satu parti bukan satu gerombolan musuh tetapi gerombolan-gerombolan yang banyak musuh berpakat ya hari ini kalau kita lihat parti Islam Semalaysia PAS ya yang kita bersama dengannya ni kita akan berhadapan dengan azab yang pelbagai. Ya, mereka membentuk pakatan mereka sendiri. Ya, mereka memperlekehkan kita dengan bermacam-macam, tuduh kita dengan bermacam-macam, fitnah kita dengan bermacam-macam. Baik, saya nak sebut awal ni, ya, sebab tu saya mulakan malam ni saya sebut bahawa kenapa kita bersama dengan PAS ada lima sebab. Pertama kerana dasarnya Islam. Yang kedua ialah kerana kita bertegas dengan syariah. PAS bertegas dengan syariah. Sebab itu kita rela berkerak rotan dengan DAP, dengan parti-parti lain, dengan PKR. Ya, kita rela tidak bersama lagi tak apa. Kenapa? Kerana kita bertegah dengan syariah. Ya, bila mana kita melihat sendiri bagaimana mereka menyatakan penentangan secara terbuka terhadap ya pembentangan RUU ya yang telah disempurnakan oleh Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Kita lihat bagaimana sebelum pada tu ya mereka telah menzahirkan penentangan semasa Selepas sampai ke hari ini. Tak berhenti lagi. Ya. Serang kita. Lawan. Sekak kita dan seumpamanya. Ya. Tuan-tuan tak setuju itu biasa. Ya. Non-Muslim. Nama pula non-Muslim. Ya. Dasar partinya. Sosialis. Pragmatis. Ya. Memang tak setuju itu biasa. Tetapi kalau menentang itu luar biasa. Ya. Maka yang kedua kerana... Ber, kita bersama dengan PAS sebab PAS bertegah dengan syariah. Ya, Amno, Amno tak jaga syariah ni tuan-tuan. Ya, saya 8 tahun berkhidmat dengan Jabatan Agama Islam Pahang. 8 tahun tuan-tuan, jawatan terakhir penolong pengarah bahagian dakwah di Jabatan Agama Islam Pah Pahang di Pekan. Ya, saya duduk 8 tahun ni boleh tengok lah. Hak selama ni pimpinan kita kata Amno ni dia guna ya, agamawan ni tak lebih tak lebih daripada hanya nak menaikkan aroma saja. Ya, saya dipanggil baca doa dalam majlis-majlis dia. Lepas baca doa, saya dipanggil artis, ya, mendedahkan orang, menari, joget, menyanyi dan seumpamanya. Waktu berdoa tu bukan main lagi. Ya, mintalah supaya diberkati, majlis dirahmati. Ya, bukan satu, bukan dua, bahkan banyak program-program yang dibuat. Ya. Ha, saya pergi salah satu program agensi kerajaan baca doa. Lepas baca doa, dia panggil apa? Choir. Choir. Choir kan? Yang ramai-ramai gaya, lepas tu goyang-goyang gitu kan? Kita ni ustaz baca doa dalam majlis pakai jubah macam ni. Ya, lepas tu pula duduk choir tu pula. Kalau tuan-tuan biasa dengan choir ni, dia persembahan dia tu dia akan duduk menyerong begitu. Pakaian sama. Ya. Ha. lepas tu pula uh, saiz pakaian tu ya, sendat, padat dan memuaskan. Ha, kan? Jadi bila kita duduk tu, waktu dia buat oh, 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 kita pun oh, hu -huh. ya, gerun tuan-tuan, ya. Anak-anak dara, kaki-kaki tangan awam yang fresh-fresh ni, muda-muda ni, 30-an ke bawah ni pakat masuk kuaya ni. Jadi saya dah tengok Allah Hak tadi suruh kita baca doa. Ya, ya Allah rahmatilah majlis kami, berkatilah majlis. Saya sebut tuan-tuan, walaupun benda tu dia bertembung ni. Saya kata bertembung dengan dengan apa ni uh, apa ni cara kitalah ya bercampur begitu Akhi, saya nak sebutnya ialah ya amno ni dia ambil agama ni hanya untuk menyedakkan rasa saja ya macam daun kari buat kari kan orang tak makan sangat daun kari tu tapi nak ambil aroma tu ha yang ketiga ya kepimpinan ulama tidak ada dalam parti lain tetapi ada dalam parti Islam se-Malaysia PAS ya Kenapa saya sebut pentingnya parti yang kita sebut kepimpinan ulama? Pah ada syura ulama, pah ada dewan ulama. Eh tuan-tuan, setelah ketiadaan Nabi, zaman kita, zaman ketiadaan Nabi ni, ulama lah yang memimpin kita. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Ya, innal anbiya lam yuwarrisud dinaron wala dirhaman wainnamal warathul ilma. Nabi kata, sesungguhnya kami nabi-nabi Ya, kita tidak mewariskan dinar atau dirham, tetapi kita mewariskan ilmu. Allah Taala sebut dalam Quran, "Innama yakhsyallaha min ibadihi al ulama Hanya senya hamba-hambaku yang takut kepada Allah, yang takut kepada apa ni Allah ialah di kalangan hamba-hambaku ialah ulama. Ya. So selepas ketiadaan nabi, ulama lah yang menjadi tushlai, lampu suluh. Ya, dia bagi tahu kat kita depan ni ada lopak. Sebab tu ulama sebut, ya, dia sudut fungsi peranan ya, jasa ulama ni jauh lebih tinggi daripada jasa mak ayah. Mak ayah dia hanya membesar setengah-setengah mak ayah, dia membesarkan anak dia, macam dia pelihara anak dia lah, macam dia ternak anak dia. Ya, dia tak mampu untuk memfaqihkan anak dia, dia tak mampu untuk mengilmukan anak dia, mengalimkan anak dia. Akhirnya anak ni besar, Tuhan tak kenal, Quran tak reti baca. <tuh> Nabi tak kenal. Masjid tak tak kenal. Ya, tetapi jasa ulama lah hari ini ulama bukan setakat nak ajar manusia supaya selamat dunia tetapi selamat sampai hari akhirat itu. Ha, sebab tu kita kata, sebab tu saya kata pentingnya. Ya, kenapa kita bersama dengan PAS? Kerana PAS adalah satu satu-satunya satu, parti yang ada majlis syura ulama dan dewan ulama. Ya, ramai ulama-ulama yang duduk di sini. Ya, maka betul dah kita duduk di sini ni. Ha, jangan lari. Ya, Kalau kita lari, bererti kita, kita tidak menerima ulama dan kepimpinan ulama. Baik, yang keempatnya ialah siasah dakwah dan tarbiyah. Tonton carilah parti. Mana dia hak kata, hak bercakap soal tiga perkara ni. Tak ada. Ya, hak banyaknya ialah parti politik semata-mata. Ya, hak banyaknya ialah ni semangat tak minyak ni pasal nak pilihan raya ni. Ya. Ha, tumbuh parti, ya. Parti apa? PAN. Ya. PAN kan? Apa ha, ni macam burung wak-wak ya tuan-tuan. Ya, yeah. adalah dua ekor bunyi kuak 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 kan. Kita kata banyak ni banyak. Padahal kalau tuan-tuan pergi serbu semak tu dua ekor ya ada. Ya. Yeah? Ha, jadi dekat pilihan raya ni dia galak dia bunyi. Ha, biarlah. Ya, yeah? sebagaimana pimpinan kita dah tegaskan kita lawan kita ialah amno dan bersan nasional. Ya. Yeah? Kita lawan amno bersan tapi hak siapa mari dok kelewa ke depan dengan dia dia pun kita sepak juga. Ana ha, buat macam mana kita bukan nak lawan kita nak lawan hak depan tu. Tapi dok mari ganggu kita depan kok mari, ya. Ha, kemudian yang keduanya, ya kita tak akan benarkan DAP menang. Musuh kita dalam konteks politik AMNO dan Besar Nasional. Tetapi dalam masa yang sama kita tak akan benarkan sama sekali DAP menang. Ya, sebab DAP ini bahaya tuan-tuan. Ya, bahaya tak bahaya saya duduk di Bentong, Pahang. Bentong ni memang tempat dia. Sebab tu hari ni kalau di Bentong tu, ya, satu parlimen Ada empat don Satu je PAH tanding Lawan menteri besar Tiga lagi semua DAP menang Parlimen Tiong Lai tu Dia menang berapa ratus je hari tu ha, Jadi trade ni PAH ada buat statement PAH Pahang ada buat statement Parlimen Bentong dan keempat-empat don Semua kita bertanding Kenapa? Walaupun bertanding ni Kita berharapan dengan Dengan uh, apa ni Siapa bakal calon kita nak letak Jentera kita macam mana Keuangan macam mana Bilik operasi macam mana ya kita berhadapan dengan kesulitan-kesulitan tu tetapi atas dasar untuk tidak merelakan sama sekali DAP menang dengan mudah ya kita akan letak calon dan kita akan bawa Islam yang kita perjuangkan ha dia lawan MCA situ DAP lawan MCA Melayu dah ada 46% Cina ada 43% ha ada teori yang mengatakan biar DAP lawan MCA lawan letak calon Melayu Muslim ya insyaallah kalau Melayu Muslim ni dia boleh ya dia boleh atas rasa kesedaran atas rasa agama ya kalau boleh dia sokong boleh jadi menang ya dan kita baca Quran Tentuan ya dalam perang Khandaq yang berlaku pada 5 Syawal ya perang Badar dalam bulan Ramadan dan banyaklah peperangan-peperangan yang berlaku dalam bulan Ramadan Al Mubarak ya bulan ini disebut bulan jihad Bulan ini disebut bulan pengorbanan, bulan ini disebut bulan sabar. Bulan ini bulan kemenangan. Ya, dan bila kita bercakap soal perang khandak, perang khandak ni dia berlaku pada lima syawal. Ya, Perang khandak dan sejarah telah membuktikan ramai mana tentera Islam yang diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala walaupun mereka jumlah sedikit dan Allah Taala bagi mereka menang perang Badar sebagai contoh. Ya, 313 lawan 1000 orang menang Ya wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biiznillah. Ramai mana kata Allah Allah Taala bagi kemenangan kepada golongan yang sedikit ke atas golongan yang ramai dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Hak ini, ni ni tuan-tuan, ayat Quran ni ini dasar kita, rujukan kita, dasar kita Islam, rujukan kita Quran hadis. Bak tu orang empah dia kena pegang hak ni ni. Dia kena percaya, wajib percaya, wajib beriman pegang sungguh-sungguh. Jangan takut. Sebab apa? Sebab inilah manhaj al-anbiya war rasul. Inilah manhaj dakwah para nabi dan para rasul. Apa dia? Ada lima. Pertama sekali ialah dakwatun nas ila tauhidil khalis. Pertama sekali manhaj dakwah anbiya dan rasul sama ni. Sejak dari zaman Nabi Adam sampailah Nabi kita Muhammad SAW. Pertama sekali ialah dakwatun nas ila tauhidil khalis. Menyeru manusia kepada akidatul tauhid. Tak ni yang dapat buat ni. Alhamdulillah bersama dengan kita Dewan Himpunan. Ya, belah ribu, puluh ribu dah Dewan Himpunan ni. Ya, sebahagian mereka ni dah masuk Islam. Pas menerokan dakwah di Sabah Sarawak. Tuan-tuan, kalau betul semata-mata tumpu politik pilihan raya, apa apa perlu kita turun sampai pedalaman Sabah Sarawak? Saya sesi lepas AJK Lajnah dakwah Pahang Pusat. Ya, kita pergi sampai Pulau Bangi. Ya, kita pergi duduk cerok kampung tu berkampung kat situ tu. Nak menang pilihan raya ke tuan-tuan? Tak. Tetapi ada perkara yang lebih penting kita fikir apa dia? Mengislamkan mereka, betulkan akidah mereka. Ya, supaya mereka kenal Tuhan. Ya, baik. Yang pertama. Yang kedua. Yang kedua ialah. Uh, Iqamatu hujjatullahi ala nas. Yang kedua ialah menegakkan hujjah Allah ke atas manusia. Ya, sebab tu kita bila kita yang berjuang dalam PAH ni kita kata dasar kita Islam, rujukan kita Quran Sunnah, ya, hujah kita tu bersandarkan kepada Al-Quranul Karim. Bukan banyak main pandangan saya, pandangan ana, pandangan ana, ya. Akhirnya kita rasa apa? Strategi yang kita buat menang kalah tu strategi kita lah. Sedangkan wahyu cerita macam lain. Wahyu bercakap macam lain. Wahyu Al-Quran bercakap larah bahasanya yang kadang-kadang tak masuk akal kita. Ya, kita kita baca Quran. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'iznillah. Quran kata berapa ramai golongan yang sedikit Allah Taala bagi kemenangan ke atas golongan yang ramai dengan izin Allah. <coughs> Doktor Yusuf Al-Qartawi dia syarah ayat bincang bab ayat intang surullah yang surukum wa yuthabbit aqdamakum wahai orang-orang yang beriman wa ya ayyuhallazina amanu intang surullah yang surukum wa yuthabbit aqdamakum wahai orang yang beriman jika kamu tolong agama Allah <coughs> ulama bincang sampai tahap jika kamu tolong agama Allah maknanya apa in situ in syar'tiah. dia ada jawab syarat dia jika kamu tolong agama Allah pasti jawab syarat dia yang surukum pasti Allah Taala akan tolong kamu maka kita nak mengaji ni kita kita kena jawab persoalan apa dia? Betul ke kita tolong agama Allah? Betul ke kita tolong agama Allah sehingga layak kita diberi pertolongan dengan sebab kita tolong agama Allah? Ha, kita sampai tahap tu bincang ayat Quran tu tengok di sudut maani dia, di sudut lurah bahasa kenapa Allah Taala guna ayat-ayat begini? Ya, Quran menyebut walan tardo ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sekali-kali orang Yahudi dan Nasara ni tak akan redha bersama dengan kamu. Tak akan reda dengan kamu sehingga kamu ikut jejak langkah mereka. Sudah cukup kita faham ayat ni Allah Taala kata walan. Ya, nafi istiqbal, nafi selama-lamanya ilal abad. Maka tak boleh hakai kita kata, eh hey, tak apa kok, kita panggil lah, mari buat sukan ke, kawan dengan dia ke. Ya, cukuplah Quran Quran menyebut walan. Kita faham kata apa? Maknanya Allah Taala kata sekali-kali tidak. Maknanya selama-lamanya tidak. Tak akan, tak akan, tak akan. Ya, Tiba-tiba kita kata, "Ai boleh go, suka ya pun." Ha tuan-tuan, ya, ini wahyu. Sebab tu manhaj al-anbiya rasul iqamatu hujjatullah 'alan nas. Yang ketiga ialah al-balagh wal bayan. Kerja kita ialah menerang dan menjelaskan, menyampaikan. Ya, sesuai dengan pendekatan pah waktu ini BPMF budaya politik matang dan sejahtera. Kita menerang, menjelas, mengajak, ya, menyeru, Soal orang terima tak terima itu bukan kerja kita. Kita jangan sibuk buat kerja yang bukan kerja kita. Kita buat kerja kita. Apa kerja kita? Kerja kita dakwah, panggil, seru, ajak. Kerja yang bukan kerja kita, hidayah itu kerja Allah. Ya, Allah kata Allah Taala akan bagi kepada hidayah, siapa yang dia nak bagi. Nabi sendiri tak boleh jamin orang ni mesti dapat hidayah, orang ni pasti dapat hidayah. Pak saudara Nabi sendiri mati. Ya. Dalam keadaan tidak beriman Abu Talib Nabi nak kata apa? Nabi tak lega. Nabi sedih. Turun ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang bagi tahu dekat Nabi. Ya, inna kala tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya, kerja hidayah bukan kerja kita. Kerja kita ialah menyeru, mengajak, kerja dakwah kerja kita. Jadi saya ulang, jangan sibuk kerja yang bukan kerja kita. Kita sibuk-sibuk kalah kerja yang ianya adalah kerja kita. Ya, ramai mana kita yang berjiran dengan non-muslim. Dalam telefon, penuh nombor telefon kawan-kawan non-Muslim. Atas nama persahabatan, bisnes, kawan. ya Mungkin alumni mana kepada mana-mana lah. Ya, baik kelab apa semua. Kita berkawan lama dengan dia. Tapi pernah tak kita ajak dia masuk Islam? Tentu ada kerja ajak kerja kita. Dia tak terima, tak apa. Tapi kita tak pernah ajak. Tiba-tiba mati dia dalam keadaan kafir begitu. Agak-agak dia tak tahu ke kita depan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, boleh jadi esok dia dakwa dia kata ya Allah aku kawan dengan dia dekat 20 tahun dia tak pernah ajak pun aku masuk Islam. Ya, program pah ni saja-saja dah mari, pengorbanan ni saja-saja dah mari. Ya, sanggup berkorban, sanggup macam-macam. Ha, lepas tu saya saya ambil kesempatan lah kalau duduk dengan non muslim, berkawan dengan dia, rapat dengan dia, saya akan ajak dia masuk Islam. Ya, ha, cuma cara nak ajak tu kan kita bukan ajak secara terbuka begitu, kita ajak cerita kat dia elok-elok. Ya, oi oh, dia kata tak apalah saya belum bersedia. Ha, tak apa, tak apa. Ya, maka kawan macam biasa tapi paling tidak hati kita rasa puas pasal kita buat kerja kita. Kerja kita apa? Ajak dia. He pegang tangan dia. Ya, panggil dia. Ha. jadi sebab tu fas ni bukan politik saja. Baktu kita kata tadi Iqa da'watun nas ila tauhidil khalis. Ya. Baik, yang ketiga. Yang keempat ialah al-balagh wal bayan. Ya. yang keempat ialah apa ni bisyarah wan nadarah berita gembira dan berita ancaman. Berit manhaj dakwah al-anbiya wal rasul bawa berita gembira dan bawa juga seiringan dengan berita gembira berita ancaman. Kita kena cerita, ha ni berita, buat macam ni, benda baik Allah redha, Allah suka. Ya, bila Allah suka dapat pahala, dapat pahala masuk syurga. Tetapi jangan kita terhenti setakat itu saja, kita kena cerita. Kalau awak tak buat macam ni, Allah murka, Allah murka ni dapat dosa. Dosa-dosa ni dia boleh heret kita, bawa kita masuk ke dalam neraka Allah. Kita kena adil dalam dakwah kita. Bahkan seorang ulama' kata, adalah suatu doa seorang da'i yang tidak adil dalam dakwahnya kalau hanya bercakap soal berita gembira saja dengan meninggalkan berita-berita ancaman. Ya, sedangkan Quran datang, ya ayuhan nabi inna arsalnaka bil haqqi wasyira wanadhira wala tusalu an ashabil jahim. Allah Taala kata wahai Muhammad, kamu diutuskan dengan agama yang benar. Tugas kamu ialah menyampaikan berita gembira, berita ancaman dan kamu tidak akan ditanya oleh Allah kenapa si fulan masuk neraka, kenapa si fulan masuk neraka, kenapa orang ni masuk neraka. Maksudnya apa? Kita buatlah kerja kita, jangan buat kerja yang bukan kerja kita ya dan yang terakhir sekali ialah tazkiyatun nafs penyucian jiwa ya sebab tu tak mada duk dalam pas ni seronok berpolitik gitu ni semangatlah ni ha time-time ni dia keluar ya tetapi kita duk dalam pas ni kerana memahami pah tadi tiga tungku utama yang apa yang menggerakkan pas ni dakwah tarbiyah siasah duk dalam pah kena ada tarbiyah kena mengaji kena dengar kuliah kena reti ya kena ada ilmu ya tak boleh main turut-turut ya dibimbangi takut-takut kita duduk dalam pah duduk 20 tahun 30 tahun rupanya kita tak faham ya akhir sekali rupanya duduk dalam pah kan orang rupanya duduk dalam perjuangan ni bahtera perjuangan ni 30 tahun 20 tahun kerana jawatan rupanya tak ada jawatan tak leh tak leh terima eh tuan-tuan ya ha ada orang duduk dalam Islam ni Ya, saya nak sebut ada dua watak. Pertama Usairom. Yang kedua Kuzman. Usairom ni tuan-tuan, dua-dua ni dalam perang Uhud. Usairom ni seorang musyrik. Sahabat-sahabat tahu dia ni musyrik, dia bukan Islam. Tetapi perang Uhud berlaku, lepas selesai perang Uhud, sahabat-sahabat pergi -sahabat cari para syuhada. Antara jenazah yang mereka jumpa ialah jenazah Usairom. Sahabat terkejut, eh macam mana Usairom ada di pihak Islam? Mereka tanya Nabi Ya Rasulullah Macam mana kami jumpa Usairah berada di pihak Islam Sedangkan kami kenal dia Dia seorang yang musyrik Nabi kata Usairah min ahlil jannah Walau lam yasjud sajdatan Nabi kata Usairah adalah ahli syurga Walaupun dia tak pernah sujud pada Allah walaupun sekali Maksudnya dia masuk Islam tu Masuk Islam perang ya. Lepas dia masuk Islam dia tu pergi perang Sebab waktu solat tak masuk Dia pun tak solat lagi Nabi kata dia masuk syurga walaupun dia tak pernah sujud pada Allah walaupun sekali. Tu. Ya, satu Usairah, yang kedua kisah yang seiringan dengan ini saya nak cerita ialah Kuzman. Kuzman. Kuzman ni waktu hidup dikenali perang sana perang sini, berjihad sana berjihad sini, sanggup habis harta benda masa tenaga, macam-macam lah habis untuk perjuangan. Ya, yang dilihat sekali imbas, tengok macam oh sanggup berkorban ni kerana Allah, kerana Rasul, kerana Islam. Tiba-tiba dalam perang Uhud berlaku perang Uhud, sahabat-sahabat cari-cari tengok-tengok, mereka jumpa Kuzman dalam keadaan cedera parah. Sahabat-sahabat mari keliling dia kata, "Kuzman, beruntung kamu. Ya, kamu sabarlah dengan sakit ini. Allah Taala akan oleh kerana dia tanggung sakit yang bersangatan." Dia kata apa? "Aku berperang bukan kerana Muhammad, bukan kerana Islam, tetapi aku berperang kerana keturunan aku." Maka dalam sirah kata, dia ambil busur panah kerana tak tahan sakit, dia tikam diri dia dan dia mati. Sahabat-sahabat pergi jumpa Nabi Ya Rasulullah. Kami jumpa Kuzman begian-begian. Kami cerita, kami cakap kat dia. Dia jawab macam ni. Ya Rasulullah. Ya. Nabi kata apa? Nabi kata, Lau lizalik Kuzman min ahli nar. Oleh yang demikian, Kuzman adalah ahli neraka. Allahu Akbar tuan-tuan. Dia masuk neraka bukan sebab bunuh diri tu. Tetapi kerana niat dia yang tidak betul. Ya, duduk. Dalam dilihat sekali tu nampak macam segala-galanya dihabiskan untuk agama rupanya kerana ada dempelan-dempelan lain kita duduk dalam pas jangan jangan kerana lain biar kerana Allah ya biar tuan-tuan bagi derma jangan kerana orang jangan kerana tokoh ni ya betul kita kagum kita kagum dengan al-fadil al-fadil ustaz Al marhum almarhum toruni aziz almarhum apa ni almarhum ustaz bakaci ya almarhum ustaz harun taib kita kagum betul tetapi kita duduk dalam ni bukan kerana dia kerana Allah maka kalau Allah taala jemput mereka ni kita akan terus kekal di sini ya masalahnya orang kagum kerana orang akhirnya bila orang tu sudah tidak ada dia rasa tidak ada keperluan lagi untuk dia berada di sini Allahu Rabbi hak ni ni kita kena jaga sebab apa sebab niat ni innamal a'malu bil khawatim ya kita sayang kawan-kawan ni duduk dalam parti lama dulu mereka pimpinan kita Turun nasihat cakap bak istiqamah apa semua. Ya rupa-rupa yang -rupa dia dia pun lebuh Ya. Ha, tapi nak buat macam mana tuan-tuan? Hidayah ni dia tak kenal siapa. Ya, yang penting kita duduk di sini kerana Allah. Ya, bukan kerana lainnya. Ya, tuan-tuan dalam perang khanda' ni, perang Ahzab, Islam berhadapan dengan tentera musuh yang ramai. Musuh bersatu padu. Ya, berlaku peperangan ni berlaku di pinggir Madinah. Salmanul Farisi bagi idea, cadangan. Dia kata, Ya Rasulullah, kami dulu waktu perang di tempat kami di Parsi ni, kami buat parit, Ya Rasulullah. Ya, dalam sirah disebut, tentera Islam 3,000 orang, tentera musuh 10,000. Yang pelbagai ini, ahzab, pelbagai pelbagai. Hari ini pah berhadapan dengan pelbagai parti politik. Kita bersendirian hari ini. Ya, mm. keyakinan kita apa dia? Tak apa. Depan kita ni ada sirah An-Nabawiyah. Cerita-cerita perang-perang yang Nabi lalui ni, ya, telah meyakinkan kita, telah memberi kepada kita satu keyakinan bahawa perjuangan Islam ni ya, dia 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 macam ulangan tuan dia macam ulangan. Ya, orang pernah musyrikin pernah pernah talk, apa ni ada orang ada orang keluar sama je zaman nabi pun ada ya hak tak bersetuju dengan nabi Muhammad keluar ya yang tak bersetuju keluar keluarlah tak apa tapi nabi terus kekal maka kita pun ya demikian juga duduk dalam pas ini kita saya dah sebut tadi kerana ya, yang kelimanya lima sebab kenapa kita bersama dengan PAS yang kelimanya ialah PAS mengharapkan redha Allah dan Rasul. Ya, yang ni yang tak ada pada parti lain. Ya, sebab tu orang nak kata apa pun katalah. Ya, sebab kita faham, kita duduk di sini ya kerana Allah dan Rasul, mencari reda Allah dan Rasul, kita berjuang bukan setakat nak pergi Putrajaya. Kita berjuang untuk menggapai reda Allah Subhanahu Wa Taala. Putrajaya tu sebahagian daripada kecil ya agenda orang kata pah masuk raya pah bukan nak menang pah bukan nak pergi putrajaya ya kita tanya siapa yang cakap macam tu ya sedangkan cermin-cermin dirilah dari sudut yang ada negeri kawasan cawangan bilik operasi marka-markah yang ada jentera grassroots ya parti mana pah ya hak bersama dengan kita dulu dalam pakatan rakyat PKR menumpang kita ha kawasan sini pun sama juga menumpang kita ya jentera-jentera kita, tenaga-tenaga kita. Ya, jadi nak sebutnya dia sudut gila nak menang pilihan raya, pah lagi gila nak menang pilihan raya. Sebab apa? Sebab pah ni dibaca Quran, dibaca hadis, ya, dia yakin percaya dengan menangnya Islam. Ya, mala yatimul wajib illa bihi fa wajib. Dia tahu. Dia mengaji, dia belajar. Kita ada Rasul, kita ada Allah, kita ada Rasul. Allah mengajar kita, Rasul ajar kita. Sesuatu yang wajib tak disempurnakan melainkan dengannya-nya jadi wajib. Maka kita pun ya hidupkan bilik operasi, kita buat pemutihan, kita cula, kita jumpa pengundi, ya kita merayu sungguh-sungguh. Kita masuk pilihan raya. Semua itu kerja-kerja yang dimaknakan dengan kerja dengan makna kerja jihad, kerja amal Islami. Ya, jadi tuan-tuan yang saya hormati sekalian, ya dan banyaklah kalau kita lihat dalam perang Khandaq ini Nabi sallallahu alaihi wasallam ya antara lain ya mukjizat yang Allah Taala bagi kepada Nabi bila sahabat-sahabat gali ni parit Ya, bayangkan tuan-tuan gali parit. Ya, sahabat-sahabat disebut dalam riwayat tiga hari dah tak makan, tak minum. Ya, Jabir radhiyallahu anhu bila dia tengok ada satu se seketika waktu duk gali-gali ni, gali-gali ni tuan-tuan dalam dan luah dia sekira-kira kalau musuh datang dengan kuda, lompat dengan kuda tu tak lepas. Oh, besar tuan-tuan, luah. Ya, maknanya kalau kuda tu lompat-lompat, kuda lompat tu dia tak boleh pergi seberang sana. Tuan-tuan bayang. Ya, seluar luah mana tu? Luah. Ya. Mereka gali-gali-gali ada pada pasir tuan-tuan, tanah pula gali-gali kerah. Mari mengadu ya Rasulullah, kami gali sini tak lepas Rasulullah. Rasulullah kata tak apa, aku turun. Nabi sendiri turun. Bila Nabi sendiri turun, sahabat dah terharu. Macam mana Rasulullah turun ni? Bila Jabir kata waktu Nabi turun, aku nampak di perut Nabi, Nabi sedang ikat batu. Ya, Ikat batu tuan-tuan ni. Ikat batu kat perut. Ya, Sahabat-sahabat lain pun dah tiga hari tak makan. Jabir kata aku tak boleh aku balik Aku minta izin kat Nabi aku minta aku balik Rumah dia dekat tu Dia balik-balik dia tanya isteri dia apa ada makan di rumah Isteri dia kata ada gandum Dia pun ada anak kambing yang dia bela Dia semelih Dia semelih anak kambing tu Dia suruh isteri dia masak Lalu dia pergi jumpa Nabi Dia kata Rasulullah Aku jemput kamu Dan beberapa orang sahabat Mari makan di rumah Nabi SAW jemput semua tuan-tuan Ya Bukan Nabi tujuh-tujuh Nabi jemput semua ha, Ringkahkan cerita bila Nabi balik Jabir ni cemah tuan-tuan Ya, sebab apa? Cemah ni makan nasi anak kambing nak makan ramai macam ni. Ya, Nabi kata jangan buat turun dia daripada daripada panasan api masak tu, biar kat situ. Lalu sahabat-sahabat di pelawa makan, Nabi pun cedok lah. Cedok bagi, cedok makan, cedok Cedok, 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 cedok. tak habis-habis. Ya, sehingga sahabat-sahabat makan kenyang, habis dah semua. Makanan tu ada lebih lagi. Ha, nah, inilah antara mu'jizat. Ya, Nabi SAW, ya, yang berlaku di dalam, ya, perang khanda Ya, dan ternyata lepas pada tu Islam, Islam menang. Ya, tuan-tuan yang saya hormati sekalian, demikianlah hari ini kita berhadapan dengan bermacam-macam. Ya, keazaman kita satu perkara. Ya, kita yakin percaya Islam pasti diberi kemenangan. Walaupun hari ini setengah-setengah kawasan kita dilihat lemah. Kita dilihat lemah. Ya, jentera tak ada. Ya, tak apa. Tetapi tuan-tuan satu keyakinan yang jangan hilang daripada jati diri kita sebagai anggota yang terlibat dengan gerakan Islam ialah kemenangan pasti milik Islam ya kemenangan pasti milik Islam dan Allah taala akan menyempurnakan agamanya walaupun ya kita kata musuh bersatu padu berpadu tenaga untuk melawan kita ya kita akan senyum ya senyum kita ni bukan setakat senyum tenang kita berjuang tetapi kita sedang mengimpi-impikan ya syurga Allah Subhanahu wa taala yang Allah taala janjikan buat mereka-mereka yang berjuang di atas jalannya tuan-tuan ada hadis Nabi saya nak tinggalkan tuan-tuan akhir ini ya hadis nabi yang menyebut ya nabi kata apa ni man saallallah syahadata bisidqin ballaghahu allah manazzila syuhada wa in ma ta'ala firashih Allahu akbar hadis sahih nabi kata siapa-siapa yang minta pada Allah sungguh-sungguh nak mati syahid Allah subhanahu wa ta'ala akan bagi pada dia pahala mati syahid. meskipun dia mati di pembaringan. Tuan-tuan, saya duduk fikir mati syahid ni. Dia tak boleh nisbah kena lain, benda lain. Dia mesti nisbah kerana agama. Ya, Kita duduk mati paling baik, mati syahid lah tuan-tuan. Mati paling baik. Mati paling nikmat lah. Nisbah mati, mati paling nikmat, mati berjuang. Mati Islam, mati kerana Islam. Mati kerana berjuang dan berjihad. Ya, tuan-tuan berani mati pun mati ya takut mati pun mati hidup berjuang Islam pun mati hidup lawan Islam pun mampu juga ya, tuan-tuan ya jadi mana kita nak sudah tentu tidak ada pilihan yang lebih terbaik depan kita ni melainkan kita ya duduk dengan Islam bersama dengan perjuangan Islam ya tuan-tuan kena kerahkan ni orang yang ada di rumah kita isteri kita suami kita anak menantu kita ya masing-masing kita kena sekali jangan kita biarkan ya dia duduk dalam keadaan ketidakfahaman akhirnya dia tidak menyokong perjuangan Islam ini. Ya, kita kena ajak semua ni. Sebab apa? Sebab sebagaimana tuan-tuan membina kebahagiaan di dunia ni, kita kena cari kebahagiaan yang lebih hakiki di hari akhirat esok. Ya, atas nama taat pada Allah, tunduk pada Rasul, ikut ajaran Islam, berjuang kerana agama kita bertemu pula nanti dengan ahli keluarga kita, sanak saudara kita di syurga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sedikit ya perkongsian pada malam ini rahmati dan berkati oleh Allah ya kita semua insya-Allah ya sempurnakanlah Ramadan yang berbaki ini insya-Allah kita cuba buat yang terbaik ya semoga amal ibadah kita diterima terima kasih atas perhatian terima kasih atas undangan ya uh, akhir sekali uh, saya ni dekat ya saya dah sebut tadi bentong ya di bentong ni pun saya ada Mahak tahfiz ya dan juga pondok dan Mahak tahfiz saya ni saya buat MOU dengan Kuizam ni ya uh, ni kalau yang belum tahulah Ya, Alhamdulillah setakat ni MOU Uh, kita dengan Kuizon ni maknanya pelajar saya tu kalau habis dia akan sempurnakan pengajian antara tempatnya ialah di sini. Ya dan sekarang ni pun guru apa ni pelajar-pelajar sini pula ya antara tempat yang dia pergi praktikalnya ialah di tempat saya. Ha, di Bentong tu. Jadi ada ni dua orang, tiga, dua tiga orang yang sedang menjalani ya latihan industri praktikal daripada Kuizon yang ada di tempat saya. Ha, so macam itulah insya-Allah ya uh, pendidikan ni kita kena bersama-sama insya-Allah tuan-tuan. Ya jazakumullah khairan katsira. Ya mudah-mudahan Allah Taala rahmati kita quli wa astaghfirullah li warahmatullahi wabarakatuh